وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, hadirin hadirat muslim muslimat, sekali lagi syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala dengan taufik hidayah dan inayah daripada Allah Subhanahu wa taala masih lagi dipilih sama-sama dapat hadir solat maghrib secara berjemaah. Dan seperti biasa, kita sambung pengajian kita tadabbur ayat Allah Subhanahu wa taala, sambung suratul kahfi. Suratul Kahfi kita baca semula surah baru ni dah 2 ayat ke 3 ayat. Kita baca semula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا قَيِّمًا لِيُنْذِرَ بَأْسًا شَدِيدًا مِنْ لَدُنْهُ وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا Suratul Kahfi, sekali lagi ini surah yang diturunkan di Mekah, surah yang mana tahun-tahun akhir sebelum Nabi nak hijrah, surah ini diturunkan, yang mana Allah SWT mulakan surah ini dengan bagi tahu tentang kedudukan Quran yang begitu tinggi sekali. Sebagaimana Allah SWT mulakan banyak surah sebagai kitab, sebagai jalan keluar daripada segala fitnah, khususnya surah ni
surah yang disunatkan kita baca pada malam Jumaat, pada hari Jumaat. Surah yang mana Nabi SAW beritahu kepada kita siapa dia hafal 10 ayat awal ataupun 10 ayat akhir, dia akan terselamat daripada fitnah Dajjal. Fitnah yang mana paling besar sekali Allah SWT uji manusia. Semua para anbiya daripada Nuh, Nabi SAW beritahu semuanya memperingatkan pada kaum masing-masing tentang bahaya fitnah Dajjal. Dia Dajjal akan lahir dalam umat Nabi SAW, akhir zaman berlaku pada kita. Jadi surah ini Nabi SAW sudah isyarat pada kita nak selamat daripada fitnah Dajjal. Di antaranya kenapa hai surah Kahfi? Sebab dalam Kahfi ini terkumpul dalam ini fitnah-fitnah yang menyebabkan manusia terkena dan perangkap-perangkap iblis, iaitu fitnah din, fitnah tu din, fitnah agama, fitnah harta dan kedudukan. Yang kedua, fitnah ilmu dalam surah ni juga. Fitnah kuasa, empat fitnah besar yang Allah telah kumpulkan dalam surah ni. Yang Allah SWT bagi tahu, biar kita jelas, biar kita jelas. Agama, fitnah agama, kerana agama dah dunia kita binasa, kehidupan kita ni terancam. Di situ masuk fitnah agama. Seperti mana Ashabul Kahfi dan seperti mana keadaan Nabi SAW di Mekah. Fitnah agama. Semata-mata nak beriman dengan Allah ni, kita dihalal. Hak ni berat. Hak ni saya jadi kufur kerana ni. Kerana tak sanggup. Kerana tak sanggup. Kalau dunia adalah hati, kerana dunia, tak. Manusia akan tukar agama dia. Manusia akan tukar agama dia. Jadi Allah SWT datang ke kisah dalam surah Kahfi ni, kisah Ashabul Kahfi ni, sebagai panduan pada kita, sebagai panduan pada kita. Dan ayat ni, surah ni turun ke untuk hiburkan Nabi lah. Dan juga isyarat hijrah. Surah ni pun dalam masa yang sama hijrah, isyarat pada Nabi hijrah, cari tempat pelindungnya. Dah di Mekah tak boleh duduk dah, sudah ada cerita-cerita, berita-berita bagi tahu pada Nabi bahawa kena hijrah, kena meninggal ke tempat yang mana menjadi fitnah bagi agama kita. Isyarat pada kita. Kita pun begitu juga. Kalau kerana di satu tempat kita tak boleh nak amal agama dengan sempurna, maka cari tempat yang mana kita boleh amal agama dengan sempurna. Jadi surah ni cuma jalan keluar dia ke apa dia? Al-Quran. Mula-mula sekali Allah Ta'ala, alhamdulillahilladzi anzal ala abdihil kitab. Allah, ini jalan keluar dia. Quran, wahyu Allah SWT. Betul, Allah Ta'ala sebut dua sifat Quran. Walam yaj'an lahu iwaj. Tidak mungkin berlaku pada Quran ni iwaj. Bengkak-bengkok ni salah, tak ada. Quran tak ada. Yang kedua, qayyiman. Qayyiman. Dalam qiraat kita yang baca hafaz ke? Seperti mana kita baca minggu lepas, kita baca sambung. Ada orang tegur dia. Qiraat kita aja baca saktah situ. Qiraat lain iwajan qayyiman. Tak ada masalah. Waqaf. Qiraat kita hafaz ni tak boleh waqaf. Dia kena saktah. Sebab apa jadi gitu? Sebab kerana makna. Sebab tu kira-kira ni berubah, dia tu ada makna lain. Dia ada makna lain. Dia berhenti tu sebab kerana makna, untuk memelihara makna. Sebab kalau berhenti iwajan, lepas tu qayyiman, dia punya maktuf dia tu jadi takut orang silap faham. Tapi kalau berhenti iwajan, lepas tu qayyiman, dia jadi makna lebih tepat lah. Takut mana ke? Takut jadi sifat lah. Takut qayyiman tu jadi sifat bagi iwaja. Memang salah lah. Allah Ta'ala kata, walam yaj'an lahu. Tidak mungkin Allah Ta'ala jadikan Quran ni iwaja. Tiba-tiba jadi sifat bagi iwaja. Hak tu iwaja, hak ni qayyiman. Kedua makna yang berlawan ni. Iwaja dengan qayyiman, dua makna yang berlawan ni. Tadi tidak mungkin berlaku iwaj. Tidak mungkin berlaku bagai bengkok. Tiba-tiba kita kata qayyiman. Mana wala, wala yaj'an lahu iwajan, wala yaj'an lahu qayyiman. Tidak mungkin berlaku pada dia qayyim juga. Ha, tu jadi salah gitulah. Jadi sebab tu dia saktah situ. Iwaja qayyiman tu dengan takdir dia, kena takdir ke apa? Wa yaj'an lahu qayyiman. Ha, dia takdir gitu. Dia ada mahzuf takdir tu. Wa yaj'an lahu au waja'alahu
qayyiman liyunzir. Allah Taala terjadikan Quran ni lagu mana? Qayyiman. Qayyiman ni gambar dia Quran tu baikin. Qayyiman Quran ni membetulkan akidah seseorang, ibadat seseorang, muamalat seseorang, muasyarat seseorang, akhlak seseorang, siasat seseorang. Itu sifat Quran. Kekuatan yang ada dalam Quran ni, kalamullah ni, dia boleh membetulkan kepada siapa? Kau ikut Quran lah, kau letak Quran depan dia. Memang begini sifat Quran. Tak payah usi, tak payah kita kata kita ni siapa, tak. Jaminan daripada Allah, jaminan daripada Rasul. Siapa letak Quran depan? Yang jadi sesak ni belakang ni, sebab tak letak Quran depan. Tak letak Quran depan. Jamin ni Allah jamin. Kalau sesak juga, tak Quran depan dah, jujur dah, ikhlas dah. Sesak juga akhirat. Boleh jawab. Habis kan dah ya Allah. Kita atas dunia, tak Quran depan. Sesak juga. Mustahil bila Allah tak nak jamin lagu tu. Allah tak nak jamin. Nabi jamin. Siapa dia letak Quran depan, dia akan diberi petunjuk. Allah Ta'ala bimbing dia. Itu sifat wahyu. Sifat wahyu. Sifat kekuatan yang ada pada Quran. Jadi tak bumi. Dan khulasah bagi Quran apa dia? Liyunzira, untuk bagi ancaman kepada orang yang degil, kepada orang yang engkar, kepada orang yang kufur, azab yang pedih. Dia untuk bagi berita gembira kepada orang yang mukmin. Orang mukmin lagu mana yang beramal soleh? Kita sambung ayat minggu lepas. Yang beramal soleh. Amal soleh lagu mana? Seperti mana yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi mereka annalahum ajran hasana makithina fi hi abada, kekal dalam syurga selama-lamanya. Kekal dalam syurga selama-lamanya. Makithina fi hi abada. Mula ayat wayung ayat keempat tu wayung dhiral ladina qalu ittakhadhani mula tafsili bagi ancaman apa dia. Tengok mula-mula sekali ancaman Quran surah Kahfi ni. Paling Allah Ta'ala marah sekali. Bagi ancaman kepada manusia yang kata ittakhadallahu walada, Allah ada ambil di kalangan makhluk anak akak. Hani Allah Ta'ala murka. Allah Ta'ala murka tanpa wahyu, tanpa bukti daripada Allah. Pandai-pandai sebut kaitkan sesuatu dengan Allah. Jangan. Allah Ta'ala murka. Ittakhadallahu, manusia dakwa Allah Ta'ala telah jadikan sebahagian makhluk ni sebagai anak akak. Kristian dakwa Nabi Isa anak Allah, anak akak Allah. Anak Allah ni maksud anak akak Allah. Allah ambil dia. Akak kedudukan dia. Jadi ada sifat Tuhan juga. Oleh kerana rapat dengan dia, boleh seru dia. Itu sifat Tuhan belaka. Nabi Uzair, Manat, Lat, Uzza, orang soleh yang diseru. Kita dakwa dia tu rapat dengan Allah tu. Tak tahu mana rapat dengan Allah. Pandai-pandai kata talih. Soleh. Kita rasa dia soleh tahu, tak apa. Tapi kita dakwa dia tu rapat dengan Allah. Kita tak tahu. Ittakhadallahu walada. Mereka kata di kalangan makhluk ni anak Allah. Malaikat-malaikat tu anak tina Allah. Bagaimana ayat kita baca dah banyak kali dah. Allah Taala bagi tahu gapo ni tengok ni. Mula-mula Allah Taala malahum bihi min ilmin. Tidak ada bagi mereka tetap Allah Subhanahu Taala ambil di kalangan makhluk sebagai anak akak ni. Daripada ilmi, daripada hasil, daripada bersumber dengan ilmu, tak ada. Mula nafi lah. Allah Ta'ala nafi. Manusia dakwa bahawa Allah SWT ada jadikan di kalangan makhluk sebagai anak Kristian ke, Yahudi ke, tak, orang Mekah ke, masyarakat Mekah Nabi duduk ni, mereka dakwa Manat, Lat, Uzza ni orang kapak dengan Allah ni. Ini dakwa kan, dakwa masyarakat Mekah kan, Manat, Lat, Uzza ni orang kapak dengan Allah ni. Sebab tu kita seru dia. Kecek lagu ni. Allah Ta'ala kata bukan berdasarkan hasil daripada ilmu. Malahum bihi min ilmi. Mereka dulu takut mereka jawab, memang kita tak ada ilmu, tapi datuk nenek moyang kita ni kami dapati. Tok-tok lebah kami dulu wala. Tukar kan. Dia nak memang kita tak tahu. Amalan ni bukan daripada kita ni. Kita buat ni bukan kita pandai-pandai ni. Kita buat ni sebab tok lebah kita buat dulu. Ha tu. Manusia Tok lebah kita buat dulu ni. Lama jamai dah buat lagu ni. Tak care dia motor susah. Abah tak care ni. Ni kena bahas orang Mekah ni. Dia jadi kemah keming 13 tahun Nabi ajak mereka ke. Datang bukti dalil tak degih ni ke apa. Wah tak care. Tak care Abdul Muttalib sesak. Tak care Abu Talib sesak. Tak care. Ni ayat ni. Seperti mana Khalid bin Awalid ke. Kita sudah hulai hukmun. Khalid bin Awalid
Bila orang tanya dia, apa masuk Islam lewat? Ni punca Khalid bin Walid, orang bijak, orang cerdik. Dia kata apa? Dia kata di Mekah dulu, dia kata zaman dulu, zaman jahiliah dia dulu, di Mekah dulu ada tokoh-tokoh yang mana kami pandai dia seperti gunung. Kerana di Mekah dulu ada tokoh-tokoh kami pandai dia seperti gunung. Dan dia kata Muhammad sesat, dia kata Muhammad hal, kita ikut dia. Nasib baik tak mati, mati dengan aku. Tak ke dia mutu sesat. Ini bahaya. Sebab tu Allah tak nafikan malahum. Mereka dakwa bahawa ni anak Allah. Tak kira Yahudi, Nasara, Buddha lah ni, Hindu lah ni, tokca-tokca dia tu, dewa tu, dewa ni ke, rapat dengan Allah belakang. Allah Ta'ala kata apa? Malahum bihi min. Bukan berdasarkan ilmu, tidak ada ilmu. Tapi takut jawapan mereka, memang kita tak ada ilmu, tapi ni tok lebah kami buat ni. Allah Ta'ala kata wala li abaihim. Begitu juga datuk nenek moyang mereka, bukan berdasar ilmu juga. Allah Ta'ala nafi belakang. Malahum bihi min ilm wala li abaihim. Begitu juga datuk nenek, bukan berdasarkan ilmu. Kita baca dah ke surah Jasiah akhir, surah Hawamin kan. Allah Ta'ala turun dah cara berdebat dengan masyarakat Mekah ni. Suruh Nabi tanya masyarakat Mekah, yang pergi ke mahkamah tak degih ni. Tak, datang ke kami telah datang ke bukti ni. Nabi SAW telah datang ke bukti daripada Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Ibrahim. Semua seperti anak Nabi. Semua tidak syirik pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tanya orang Mekah yang pergi ke mahkamah tak degih tu, yang mereka suruh selain daripada Allah SWT berdasarkan apa? Berdasarkan kitab kah? Ada pernah kalau Allah Ta'ala turun kitab? Tanya mereka, tak boleh jawab. Berdasarkan kajian, tak boleh jawab. Tak boleh jawab. Ada Rasul kau mari ajar lagu ni. Walaupun tak ada kitab, takut-takut ada Nabi mari ajar lagu ni, sahabat. Sebut seorang Nabi lagu ni. Tak ada juga. Lepas tu jawapan mereka apa dia? Inna wajadina aba'ana. Kami dapati datuk nenek. Tak okey, wah tak okey. Oh ni bahaya, masuk perangkat ni hadirin. Tok lebah kita dulu buat, sesak belaka dia. Sebab tu kan, dia bukan kebenaran itu bukan duduk pada orang. Lebah sangat mana, besar sangat mana serbai dia, panjang sangat mana janggut dia, putih sangat mana jubah dia, kebenaran tidak duduk pada orang. Kebenaran duduk pada wahyu. Ya orang ni hadirin, ulama ke apa ke, dia betul tak betul bila berdasarkan wahyu. Tamuan. Yang kedua, tasarruf ulama, fatwa ulama, yang mereka fatwa kan, kadang-kadang itu kerana keadaan setepak tu ataupun keadaan masa tu. Hani pun bahaya juga, tak faham. Hani pun bahaya juga, lalu tak faham. Seperti yang berlaku di Indonesia, satu kisah. Tak, perbalahan peringkat awal dak bila Islam masuk di Indonesia, perbalahan dengan kaum Hindu, khususnya musim raya haji. Mak raya haji juga balah perang, bunuh-bunuh tak selesai. Mari seorang ulama, mari seorang ulama baru balik daripada Mekah, fresh lagi, orang kata aling sungguh. Jadi berita dia tu, kealiman dia tersebar di kalangan orang Islam, di kalangan orang Hindu. Jadi dia pergi, dia sesal lagu mana? Dia royak pada orang Islam, raya haji tahun ni tak usah sembelih lembu. Tak usah sembelih lembu. Rebeng dengan kambing, rebeng dengan biri. Rebeng dengan biri. Ni cara dia. Siasah. Orang ni mungkin kata, bida'ah. Sunnah pun tak siwitan. Dalam bab ni siasah ilmu ni, dia ada siasah juga. Politik ilmu ada, Nabi guna. Jadi ulama orang alim tu kata, rebel tahun ni dengan kambing. Jadi sport skala lah, tahun rebel ni nak balah cari kih. Ada sport di India, ada masing-masing pihak, ada khususnya Hindu ni tunggu-tunggu kih laku ya. Ada. Tengok-tengok tak ada. Lembu tak ada orang sembelih. Tak ada kih. Orang sembelih kan. Jadi persoalan mari tanya. Bapa gini? Jadi bila persoalan timbul tu, pertanyaan timbul tu, pergi kecek. Kecek. Jadi ulama ni kecek royak-royak tetap Islam apa-apa. Muka fitrah kan. Tak. Kena dengan lagu, terima.
Terima. Orang mudah lah. Bila cerita bila. Mula-mula. Tak, mula-mula. Tak semulih lagi. Kami, tahun kedua tu, kambing lagi. Tahun ketiga, kambing lagi. Nak suruh rapat dulu. Nak suruh jinak molek dulu. Mati orang lain. Mati. Tak ada nak sesah. Tak ada nak betul semula. Sebenarnya rebel ni. Orang luar mari. Alim pula. Sore pula balik alim. Bapa tak boleh rebel. Siapa dia kata tak boleh rebel dengan lembu. Haa, so dia mari dalil pula. Tak. Wakil realiti. Tak. Orang ni kata, pah, ustaz kita dulu ni, yang kita jadi selekan dia ni, tak okey dia sesak. Haa, sudah. Tengok, wakil kita. Balah kerana ni. Balah-balah. Kau lain-lain lagi. Oh, jadi, oh, Islam lagu ni mula. Kau tak apa-apa kejap juga, balik semula, murtad semula. Ni perkara ni kena faham. Ni siasat. Sebab tu kena perhati apa yang berlaku, masyarakat kena perhati. Kita kena betul keadaan masyarakat. Kena bagi tahu. Dulu kena bagi tahu, bila kena tengok suasana tu. Jangan cepat menyalahkan. Jangan pula cepat dak. Sifat tu gopoh. Kena tengok situasi. Kena tengok keadaan tu. Jangan cepat menyalahkan ulama tu. Dia juga orang tu kena faham hakikat agama ni, kebenaran bukan duduk pada ulama tu. Duduk pada wahyu. Memang kena betul semula. Perkara tu kena betul. Kalau tak betul, jadi rosak juga. Jadi rosak juga. Jadi ada cara dia. Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi paling keras sekali tauhid kan. Syirik ya. Nabi paling keras sekali. Golain Nabi pelonggar belakang. Longgar belakang. Hatta semaya. Semaya adalah kita ni membezakan kufur dengan iman pun Nabi longgar lagi. Orang ta'ih kan. Mula-mula bila Nabi ajak masuk Islam, mereka terima Islam mula-mula tu. Tak. Nabi ajak semaya lima waktu. Dia kata semaya lima waktu. Hai tak boleh. Mana boleh semaya lima waktu. Bukan masalah semaya lima waktu. Semaya mereka tak boleh nak terima. Orang ta'ih ni siapa dia ni? Orang ta'ih ni set-set elit ni. Bukan sepuluh orang Mekah kan. Set ta'ih ni set elit. Penempatan elit. Kebun-kebun anggur indah. Orang kaya-kaya. Kedai dia lah. Mekah-Mekah tu jual tu daripada dia lah. Dia orang kaya pasal lagu tu. Kan? Orang ada kedudukan. Kan? Ada. Oh, ni. Dia nak semaya. Nak rapat kepala kaki. Kan? Punggung congek naik ke atas. Eh, orang tak buat kerja lagu ni. Kita dia buat biasa dah. Kan? Orang tak biasa semaya. Kan? Nak sujud lagu tu. Eh. Orang tak buat. Dia malu. Nabi faham situasi itu. Nabi kata, tak ada. Masuk Islam tak semaya, tak ada bahagia. Eh? Tapi mereka tak sih. Nabi kata, semaya dua. Mereka minta dua. Semaya apa? Semaya isyak dan semaya subuh. Oh, semaya masa hari malam, orang tak nampak kan? Subuh orang tak nampak. Isyak orang tak nampak. Minta dua waktu dulu. Oh, Nabi bagi. Orang tak mula-mula semaya dua waktu. Masa tu semaya lima waktu dah. Dua waktu dulu. Habis hadis sahih. Hadis sahih. Mula semaya. Bila pahal kerti semaya, baca adalah semaya, zikir adalah semaya. Dia start semaya, semaya kan. Semaya belakang lah ni. Semaya ya. Nabi tahu dah. Nabi tahu. Bukan kata, kalau tak si semaya lima waktu, tak boleh masuk Islam. Tak. Masuk. Syirik sah tak boleh. Syirik tak boleh talak ansur. Syirik, Nabi tak talak ansur. Kau lain. Sebab tu kena faham situasi. Cuma masyarakat kita, keadaan kita ni lebih hak dah. Kalau dulu kita bagi tahu kan, apa-apa bid'ah dalam masyarakat kita ni, dulu tok lebah kita ajar. Tak, bila berlaku kematian, kupur masih mati. Apa jadi? Benda ni tak ada ke? Semua tahu, semua sepakat dah, semua sepakat tak ada dah. Bila berlaku kematian tak ada. Tak ada tahlil, tak ada apa. Tak ada ngaji 40 tak ada. Ya tak ada, asalnya tak ada. Tak usah cari dalam kitab memang tak ada. Nabi tak pernah buat. Mati semua tak ada orang buat. Apa yang jadi ada? Cerdik ulama kita dulu. Pesen orang Melayu kita. Sekolah-sekolah tak ada lagi. Jakung orang kita. Pesen kena Tok Joroh. Gapa-gapa. Tengok di kibarat kita. Ini ada Tok Joroh. Jadi pesen orang kita gitu. Kita boleh bayar ke orang kita. Dan memang pun sejarah-sejarah. Baca buku sejarah. Bila berlaku kematian lagu mana? Bila berlaku kematian dulu kan? Ada. Mayat di atas rumah. Dia duk gulung rokok daun, duk buah. Tak tahu agak apa. Sebab tu tok lebah zaman tu, bila tengok situasi masyarakat ni, kejahilan ni, tak tahu nak buat agak apa.
Bukan kata nak tawajuh, nak zikir, nak doa, nak gapo-gapo, dak. Jadi mereka panggil kupu, boleh-boleh ajar. Ajar kalimah tauhid. Ajar zikir. Sebenarnya itu sebagai wasilah ta'limiyah. Kalau kita boleh kata itu sebenarnya wasilah ta'limiyah. Dia sebenarnya kalau berkumpul di rumah si mati sebagai wasilah ta'limiyah, dia tak akan jadi bid'ah. Sebab Syatibi telah buat dalam kitab dia Mufakat satu usul, dak, la bid'ata fi wasilati ta'limiyah. Dia tak akan jadi bid'ah. Wasilah ta'limiyah ni tak akan jadi bid'ah. Sebab kita ni ngajar sokmo, dia panggil wasilah ta'limiyah ni, dia tak akan jadi bid'ah. Dia sebenarnya asalnya boleh, asalnya harus untuk mengajar, untuk mendidik masyarakat. Kalau tu sebenarnya untuk kumpul, untuk biar nampak erti, biar ada suasana. Ni kan mayak duk depi dinding. Dok, hok tino ni duk buah, hok ni duk buah. Buah kosik-kosik orang kita dulu. Enggak tak erti. Jadi nak ubah situasi tu. Jadi mulalah ada. Dok. Sampai dibuat buku Senjata Tok Lebar dulu panggil tu. Buku tahlil ni panggil Senjata Tok Lebar. Mana tu Senjata Tok Lebar dulu? Bahagian nak pergi orang ramai-ramai. Bahagian nak pergi orang ramai-ramai. Asalnya memang niat maulid. Tapi selepas zaman, siapa ke zaman kita ni hadirin? Tak. Zaman kita ni. Sekolah tahfiz tak boleh nak bila. Dalam Kelantan sahaja tak boleh nak bila. Tak boleh nak bila. Dulu, sebelum tahun 80-an, orang nak atas nak tahfiz, tak ada tempat Malaysia ni. Tahun 70-an kau tak ada. Kena hantar ke India. Kena hantar ke India. Dulu. Learning anak-anak kita ngaji Mesir, ngaji Jordan, ngaji Mekah, ngaji Madinah, ngaji dak, lepas tu pondok-pondok ceretek. Tiba-tiba keadaan pengamalan agama masyarakat masih lagi formula tidak. Kena ada peningkatan. Mungkin dulu kak dak bila berlaku kematian mari di rumah oleh bila Tok Lebar mari, Tok Imam mari, zikir di rumah dia, tahlil di rumah dia tu menyebabkan berlaku perubahan dalam rumah tu, keluarga tu, anak-anak arwah tu boleh mari masjid, bila-bila pesan mari masjid, mula bina hubungan tu cara wasilah ta'limiyah sebenarnya. Dulu tu kita kata situasi dulu. Tapi bila dah sampai sekarang, sampai kita ni orang ngaji belaka, ada majlis ilmu hidup di masjid-masjid, tiba-tiba kita kena kekalkan situasi lagu tu, ha, tu tak patut. Melazimi tu, kena lagu tu. Mestilah gitu. Hak tu jadi tak sihat. Bila kata mesti tu, ia jadi bid'ah situ. Walaupun benda tu molek sebenarnya. Sebenarnya boleh jadi sebagai peluang tazkirah untuk bagi penekanan pada anak-anak arwah keluarga dia. Ni tapi tidak. Tahu apa tu lagi bila difranchise ke masjid pulak. Seolah-olah orang maya ni bahagia harta pahala. Ha tu pulak jadi lagu lain pula. Dia jadi kau tak sihat. Ia jadi seponak jadi sepotok cara popok kita ni. Betul lebah tu bahagian harta pahala. Oleh kerana kita orang soleh masjid ni gak dak. Kita bahagian zikir-zikir gak. Keluarga arwah nun di rumah tengok asru, anak-anak dia tengok tak cara-cara. Sebab apa widah? Wingu pah nasi buku tok tiang masjid tu gak dak. Pakai suruh zaman tu zikir dan tu harta pahala. Kita cara. Ya jadi lagu tu. Dan ni benda tak sihat. Benda tak sihat, benda ni merugikan umat dan merosakkan kita. Apatah lagi ada lagi ulama-ulama yang jahat ambil kesempatan di atas kejahilan umat buat package lah. Sebab kita baru sampai je kan, benda ni lama dah. Kalau di luar negeri Kelantan lama dah, jadi perlu eh nak sepore hamba ni Tok Iman. Oh sedap dah, kita nak pergi umrah ni minggu depan ni hadir, boleh tahlil bawa sebik sepala 50 hiyah eh? Baik sepala 50 hiyah eh? Dia kalau lupa ni sayang-sayang kita gitu. Sebab apa? Umat jahil. Orang yang mana perasaan alim tu ambil kesempatan atas kejahilan orang. Ambil pitih masyarakat. Masyarakat kita sini telah diajar boleh harta pahala lagu tu gak? Suka. Boleh puluh aja kira apa? Nak wika ayah nak kemuk. 50 ya sepala. Dalam isi borai tu untuk arwah. Nombor 1 2 3 4 5 10 pada 10. Ayah, mak, tu, toknye, nenek. Oh habis. Boleh 5 orang 50 ya sepala 250 sebuah. So keluarga 250. Ya, so masjid boleh 10 buah tak apa dah. Apa aja kan? Boleh 10 masjid. Bagi umrah tu gak 7000.
Tak ada agak apa, balik muda. Zaman kita WhatsApp ni. Siapa Mekah juga? Tak. Pergi Masjidil Haram juga? Tulis. Tak. Tengah buat tahlil. Alhamdulillah baru selesai. Ambil gambar sah, hantar dalam WhatsApp. Selesai. Selesai. Ini keadaan orang ambil kesempatan. Ambil kesempatan atas kejahilan masyarakat kita. Dia ingat lagu ni siapa? Tidak. Guna dalil, baca Quran siapa? Imam Ahmad kata siapa? Ulama-ulama kita dulu kata siapa? Kita pun kata siapa ni? Kita jangan kata mereka kata siapa tu kerana semata-mata siapa keadaan tu. Kita kena tengok orang zaman Imam Ahmad tu, orang baca Quran lagu mana? Zaman Imam Ahmad, masyarakat umum baca Quran seminggu khatam ni. Umum orang baca Quran. Dia orang soleh-soleh lagu tu. Saing dengan orang soleh-soleh. Bila dia baca Quran, dia ingat pada saing-saing dia, pahala yang dia dapat tu, ya Allah, sampaikanlah pada sahabat-sahabat dia. Sampai lah, orang sepuluh dia baca Quran. Dia ambil amalan dia, dah baca Quran. Kita kena tengok zaman dia. Zaman Imam Ahmad ni, zaman baca Quran lagu mana? Kita terkejut. Tak boleh nak buat. Orang biasa dia, amalan dia, kita tak boleh nak buat. Apatah lagi ulama-ulama dia baca Quran. Kita boleh kata seminggu sekali majoriti orang Islam zaman tu khatam Quran tu. Kita boleh bayangkan khalifah pun, khalifah. Hatta khalifah Ma'mun Ar-Rashid baca Quran 3 hari khatam. Mana 10 juz sehari. Sehari 10 juz tu khalifah. Khalifah hok sibuk 10 juz sehari. Orang awal dia. Biasanya dalam masyarakat ni orang awal lebih molek lagi daripada pemerintah. Biasanya begitu. Biasanya begitu. Itu keadaan, kena tengok juga keadaan masyarakat tu. Dia kata siapa tu, keadaan masyarakat lagu tu. Bukan sepuluh masyarakat kita. Tak, dia pun tak baca Quran. Pak nak ikut, nak pahala Quran kot kan. Dia tu tak ada amalan, wirid Quran tu dia tak ada. Lepas tu, dengar dia tidak baca Quran, lepas tu tak tahu gos satu lagi pula. Amalan dia khilaf dengan Quran pula, nak ikut kan. Oh ni bahaya, kita tengok. Ni hakikat. Nak siapa lagu mana Quran Nabi bagi tahu banyak orang baca Quran, Quran lah anak dia. Orang baca Quran, Quran lah anak dia. Nak pergi siapa kau orang lagu mana? Ini keadaan masyarakat kita, keadaan siapa? Dan kita semua sedia maklum. So kau nak pergi baca tak boleh. Baca tak boleh. Kau boleh baca, tak tahu ke satu. Tak tahu. Apa nak pergi pahala lagu mana? Silap pandai. Silap pandai. Sebab tu benda ni kena backing. Kalau kita tak backing, rugi siapa dia? Umat rugi, kita rugi. Masyarakat kita rugi. Orang akan ambil kesempatan. Dia buah dia lagu mana seperti kita ayat tadi? Tak okay. Sebab tu kena kembali. Tengok semula. Tengok setiap daripada kita. Semudah tu. Tengok. Allah Ta'ala nafi. Dia benda ni Nabi SAW berhadapan dengan masyarakat Mekah ni. Batu Allah Ta'ala nafi. Ma lahum bihi min ilmin. Apa yang mereka buat, apa yang mereka dakwa, agama yang mereka amal tu, mereka rasa betul tu, bukan berdasarkan ilmu. Agama kita ni berdasarkan ilmu. Kul hatu burhanakum. Allah tak nak beritahu. Wa mai bukti kamu. Kalau kamu rasa betul. Dan bukti kita orang Islam kepada wahyu. Wahyu. Begitu juga Allah tak nak kata tok lebah kamu dulu pun bukan berdasarkan ilmu juga. Bukan ilmu yang tidak berdasarkan ilmu, amalan kamu. Amalan yang kamu dapat daripada tok lebah kamu bukan berdasarkan ilmu juga. Allah Taala nafikan. Dia kena ingat semua ajaran sesat, semua kesesatan dalam sejarah pun dia bermula dengan niat molek belakang. Ammar bin Luhai yang mula-mula sekali ajar sembah berhala ni hadirin, niat molek kan? Nabi cerita pada kita. Dia import berhala daripada Dimash, daripada Syam, bawa ke Mekah ni, royak pada orang Mekah. Dia tok lebah Mekah kan? Ammar bin Luhai ni tok lebah Mekah 200 tahun sebelum Nabi diutuskan. Dia orang mula-mula bawa. Dia jumpa orang seru berhala ni di Syam. Dia tanya orang Syam buat apa seru batu ni? Orang Syam kata, kami kalau musim kemarau agak, hujan lama tak turun agak, binatang-binatang mati, tumbuhan-tumbuhan tak jadi agak, kami seru ni. Pas jadi kau jadi. Kalau jadi tepuh sah. Niat molek, niat nak tolong orang Mekah. Nak tolong kehidupan orang Mekah. Bila siapa Mekah, dia ayat kepada Mekah, wahai orang Mekah, aku pergi ke Syam. Tak, mereka bila mari kemarah, ni mereka suruh ni, jadi. Oleh kerana dia tak lebar, orang Mekah pun, engkau tak lebar kita. Oh, tak imeh ke? Cakap tak imeh tak tahu. Orang kita lah gitu. Oh, tak imeh, tak imeh. Cakap tak imeh tak tahu. Ammar bin Luhai ni tak lebar Mekah. Dia rakyat pada Mekah, wahai Mekah, kalau mari kemarin gapa-gapa ni seru ni. Seru. Jadi, jadi. Allah Ta'ala buat jadi sebagai ujian.
sebagaimana Allah Taala tocah-tocah. Ingat tak, ingat doa-doa ni tu orang Islam? Tocah. Orang dia gimik tengah tocah juga. Suruh tocah sembahyang juga, suruh tocah doa. Beli kereta ke je pun tocah. Supaya pajak ni jadi. Siapa buat jadi? Allah juga. Allah, Allah lah kau buat jadi. Bapa Allah Taala jadi. Ujian, dunia tempat ujian. Ini pak ujian. Sebab tu dalam Islam jelas bukan masalah jadi. Masalah cara betul tak betul. Bukan masalah jadi. Dia duduk jadi buktikan dalam jadi. Masyarakat Mekah di antara kesesatan dia kerana jadi. Jadi apa ni? Dia suruh bila kemarau suruh hujan. Wah, berhala pula duduk dalam Mekah. Tok lebar, tok email awak masuk mula-mula sekali dalam masjid. Dalam masjid Mekah ni. Lepas tu tak berlaku apa-apa. Tengok semua tu perbuatan dia dalil Allah Taala nak. Allah Taala bagi. Dalil. Abrahah nak serang Mekah, Allah Taala hancur Abrahah. Orang Mekah tengok kan. Amr bin Luhai buat masuk berhala di Mekah, di Kaabah. Tak berlaku apa-apa kan. Tu dalil. Dalil. Ni bahaya. Tidak. Dalam Islam ni dalil dia wahyu, tetap wahyu. Jadi tak jadi ke? Bukan isu. Jadi tak jadi semua ujian daripada Allah SWT. Bukan kata bila jadi ke betul, tanda betul. Tak, tak semestinya. Jadi kaya dengan tipu orang. Jadi kaya tak? Tipu orang. Nganyo kau orang yang tipu. Bankrupt orang yang tipu tak? Dia pun kaya. Buat kenduri kesyukuran. Panggil orang masjid makan. Boleh lah gitu. Hapus dosa dia. Tak. Tak. Bukan masalah kaya. Masalah syariat, cara dia jadi kaya tu lagu mana. Semua seperti mana kita ulas semua. Jadi pemerintah begitu juga. Kalau tidak ikut syariat, dia kata alhamdulillah Allah Taala pilih. Allah Taala akak kita dah. Allah Taala tak akak. Memi Allah Taala buat belaka. Namrud, Allah Taala buat akak. Firaun, Allah Subhanahu Taala. Tapi Allah Taala redha ke tak? Tak. Ke masalah jadi pemimpin, masalah cara. Cara naik tu ikut syariat ke tak? Kalau tak ikut syariat, dah Allah Taala tak redha. Semudah tu. Semua perkara begitu. Kaya ke, sihat ke, ada anak ke, jadi pemimpin ke, diangkat ke, ikut syariat ke tidak. Kalau tak ikut syariat, tak ada. Tak ada redha Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak iktiraf. Akak tu bukan nak naik, akak tu nak rembah parok. Panggil istidraj daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Taala berkaburat kalimatan takhruju min, sungguh besar kalimah yang keluar daripada mulut dia. Besar gapo dia? Kesalahan. Kalimah gapo dia? Mengatakan Nabi Isa ni, Kristian kata Isa ni anak Allah. Yahudi kata Uzair ni anak Allah. Masyarakat Mekah dakwa bahawa mana ni kekasih Allah. Lat ni orang rapat dengan Allah ni. Allah. Malaikat-malaikat ni anak perempuan Allah. Perkataan-perkataan berkait dengan Allah. Tanpa wahyu Allah Taala murka. Allah Taala murka. Kaburat kalimatan. Mujarab kecek, kecek. Marah dah Allah Taala marah. Tak boleh buat kecek. Dalam Islam ni percakapan ni besar. Kita sudah diajar berbukara percakapan kufur tak boleh. Tak boleh buat main-main. Dalam muamalat kita Allah Taala ajar. Tak cerah. Buat gurau, tak boleh gurau. Gigi jumpa bini kita tak. Aku cerah. Tak boleh. Kalimah tu tak boleh buat gurau. Kalimah tu tak gurau. Kalimah tu. Tengok cara Islam aja. Dengan isteri tak boleh. Dengan Allah SWT kalimah kufur tak boleh. Besar kalimah tu. Besar. Dalam hadis Nabi beritahu satu orang ucap satu ucap pada pendapat dia tak ada apa-apa. Ha ni. Kau tak khabar tak jaga mulut ni. Dalam hadis dalam Bukhari dalam Muslim Nabi SAW beritahu satu orang tu dia ucap satu ucap pada pendapat dia tak ada apa-apa. Bagi dia tak ada, bukan satu kesalahan. Bagi dia. Tengok. Orang yang mana dia ingat agama ni rasa dia. Rasa betul, rasa tak betul. Bagi dia tak ada apa-apa. Tapi bermula ucapan itu keluar daripada mulut dia, Allah Ta'ala telah tulis kemurkaan. Tak keluar daripada mulut, siapa ke hari kiamat, Allah Ta'ala murka pada dia. Tuai tak? Tuai duduk galik apa? Tuai tak ingat pun. Tuai tak ingat pun dia kata apa? Tapi Allah Ta'ala murka pada dia. Sebab tu bahaya ucapan. Sebab tu Nabi sahaja pada kita istighfar pada Allah SWT daripada segala dosa kita. Kalau kita sedar, kalau kita tak sedar, kalau kita tahu, kalau kita tak tahu. Kita minta maaf lah tu. Nabi ajar belakang. Dah.
Kita lupa, Allah Taala tak lupa. Sebab tu Nabi Hajar suruh minta maaf kesilapan-kesilapan kita. Kaburat kalimatan takhruju min ahl, besar kalimah-kalimah yang keluar. Nabi ajar pada kita, Allah Taala ajar pada kita ni kena jaga. Orang mukmin ni kalimah yang keluar daripada mulut dia ni kena jaga. Kena timbang dengan mizan syariah, dengan wahyu ni. Kalimah ni menghampirkan dia pada Allah ataupun menjauhkan dia daripada Allah. Kalimah ni menyebabkan dunia dia selamat, akhirat dia selamat ataupun tidak. Ucapan dia. Kalau tidak bahaya. Jangan panah-panah. Bila nak kasih agama, jangan. Tak tahu ayat tak tahu sunnah ke. Jangan kita nak bijak, nak beta, jangan. Tak ada pasal-pasal. Sebab larangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Larangan. Tahu-tahu bila kecek, hak paling besar sekali kait dengan zat Allah, kecek tetap Allah Subhanahu Wa Taala. Hak tu paling besar sekali. In yakulu, kemudian Allah Taala bagi tahu, tidaklah apa yang mereka dakwa, mereka kata itu kadzibah, pelawak belaka. Tengok Allah Taala bagi tahu. Pelawak belaka. Bila tak lihat mari dalil tu Allah Taala kata pelawak. Pelawak lah. Nafi bagi mereka ada ilmu. Lepas tu akhir tu Allah Taala suruh ilmu. Kemudian Allah Taala bagi tahu hakikat sebelum cerita Ashabul Kahfi ni, surah ni surah akhir, isyarat hijrah dah. Allah Taala ayat pada Nabi, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala, boleh jadi kamu wahai Muhammad sebab peringkat nak binasakan diri kamu. Kerana apa? Dia sebenarnya fala'allaka bakhi'un nafsaka asafan ala atharihim in lam yu'minu bihadzal hadis. Dia kena, boleh jadi kamu wahai Muhammad sebab peringkat nak binasakan diri kamu asafan, kerana terlampau sedih. Ala atharihim, di atas perbuatan mereka, tindakan mereka, tindak balas mereka, sebab illam yu'minu bihadzal, kerana mereka tidak mahu beriman dengan Quran yang diwahyukan. Ajak ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala gambarkan keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betul setiap orang ni tak para ambil kesedihan Nabi ke apa dia umat tak terima. Ha ni bila Allah Taala bagi kita taufik ni, kita duduk sedih ke apa dia? Dunia kita ni, ha tu kesedihan. Sepatutnya nak kita kena usaha. Biar kesedihan kita ni kesedihan sama dengan kesedihan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kesedihan kita ni gapo dia? Bila diri kita tak dapat taat pada Allah, anak kita tak dapat taat pada Allah, isteri kita tak dapat taat, masyarakat kita tak dapat taat pada Allah, kita kena rasa sedih. Tengok orang tak semaya kena rasa sedih. Nabi sedih. Nabi sedih apa peringkat Allah Taala gambarkan kepada kita nak membinasakan diri sendiri. Kerana terlalu sedih. Bapa illam yu'minu bihadzal, kerana mereka tidak mahu beriman. Umat lagi. Nabi nak supaya beriman. Nabi gambarkan dalam hadis gambaran Nabi ni dengan macam-macam keadaan. Nabi bagi tahu, aku dengan kamu ni seperti mana satu orang lelaki hidup unggu api, hidup unggu api. Unggu api tu cahaya, hidup cahaya nak suruh menerangi. Tak. Kamu apa dia? Nabi bagi tahu. Kamu ni sepakatu, firas. Tak. Masuk dalam api. Nak masuk dalam api. Nabi kata, aku pegai bihujazikum. Pegai nak tarik, tak sempat masuk. Tak, kamu gelepah, tak sempat. Nak masuk juga dalam api, nak masuk. Nabi gambar. Nabi habis ni, peluk kita daripada belakang, tarik, jangan masuk dalam api, bahaya-bahaya. Umat degil. Gelepah, nak melepaskan diri. Sebab katu, habis tangan, tuat, tak, jangan pergi, yang masuk juga. Muka bahasa katu. Keadaan Nabi gambar ke umat ni. Bahaya. Umat Nabi sampai hari kiamat. Umat Nabi sampai hari kiamat. Semua umat Nabi. Umat Nabi. Kebimbangan Nabi. Kemudian Allah Taala bagi tahu ni untuk hiburkan Nabi, inna ja'alna ma 'alal arzi. Wahai Muhammad ni kena faham ni. Sesungguhnya kami telah jadikan atas muka bumi ni segala perhiasan ni linabluwahum, untuk ujian. Dunia ni pun ni hakikat. Ini pun untuk tenangkan Nabi, untuk tenangkan kita, untuk hiburkan kita. Dunia ni tempat ujian. Mana bila kata dia kan, ada orang berjaya, ada orang gagal. Dah ketentuan daripada Allah dah. Allah Taala bagi tahu, wahai Muhammad, inna ja'alna ma, sesungguhnya kami telah jadi ke di atas muka bumi ni dengan segala perhiasan dia. Setiap zaman dia ada perhiasan masing-masing. Perhiasan masing-masing. Kesian. Sebab tu benda tu lah Allah Taala bagi tahu. Kaum Nuh tolak Nabi Nuh kerana dunia. Kaum Ad tolak Nabi Hud kerana dunia. Kaum Saleh kerana dunia. Kaum semua kaum kesan dengan dunia manusia ni. Allah Taala ajar pada kita kan. Dalam Quran ni cerita sejarah-sejarah berkali-kali, biar jangan berlaku pada kita apa yang telah berlaku pada umat-umat terdahulu. Umur pendek kita kan, mudah dah sebenarnya ujian ni. Umat dulu Allah Taala buat umur panjang-panjang sebagai pengajaran, sebagai peluang pada mereka sendiri. Kita rakyat sama ada hikmah apa umat Nabi Nuh panjang umur, umat Nabi Hud panjang umur, umat dulu-dulu panjang umur, umat ni pendek umur. Hikmah dia apa? Hikmah dia sebab mereka tu tak ada contoh sebelum mereka. Allah Taala panjangkan umur biar mereka memikir masuk-masuk. Buat putusan. Bunuh kewarasan semaksimum mungkin.
Tapi tidak manusia bila degil kan. Tak. Umur 100 tahun, 200 tahun, 300 tahun, 900 tahun, 1000 tahun pun tak, bila dia tak sibuk beriman, dia tak beriman. Sedangkan peluang telah diberi. Umat ni buat apa pendek umur? Pendek umur tak apa, maklumat daripada zaman Nabi Nuh sampai hari sampai zaman Nabi. Allah Taala cerita pada kita. Sebagai rahmat, sebagai rahmat. Rahmat dah kan, mudah kan. Tak meta-meta masa umur 30 mula gak dak, masa tengah segar juga meta, tak si, tak boleh tengok nasihat. Oh, umur 50 dak kena gaul, tak ada mepeh. Kecek dengan orang muda. Orang nak masuk mudah, nak nasihat mudah. Gih habis dah. Tengok. Mujur dah umat ni. Oh, kalau buat umat ni macam umat Nabi Hud tadi, dak. Umur 50 kau gagah kan. 100 kau gagah. 200 kau gagah. Meta macam-macam aje. Kau payah ni. Ni kan tempat kata rahmat, rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, dunia tempat ujian. Allah Taala bagi tu lina pun untuk kami uji kamu, untuk uji mereka. Lagu mana ujian? Ayyuhum ahsanu amala. Siapakah di antara mereka paling elok amal dia? Tengok Nabi kata, Allah Taala kata ahsanu amala, bukan aksaru amala, bukan paling banyak amal, bukan paling banyak tu. Paling baik. Paling tepat. Ahsan gapo dia? Paling tepat, paling ikhlas. Tu ahsan. Terbaik, amalnya terbaik lagu mana? Paling tepat, ikhlas. Dua ni. Paling tepat lagu mana? Seperti mana Nabi kan? Ikhlas, ikhlas. Ikhlas secara mana tak tepat, tak boleh. Ikhlas dah. Kerana Allah, jangan kata asal ikhlas je. Kerana apa asal ikhlas? Dah. Siapa kata asal ikhlas? Berapa banyak Allah Ta'ala beritahu orang buat amalan tak? Ikhlas kerana Allah. Tapi Allah Ta'ala tolak. Sebab apa? Sebab tidak ikut Rasul. Tidak ikut Rasul. Kristian itu, oh ikhlas pada diri dia tu, setuh, tak boleh setuh. Dunia tak boleh setuh, nikah tak. Ikhlas jadi hamba Allah. Ikhlas. Ikhlas pada kita, tokcah, tak suruh ayat lagi. Tokcah, payuh. Jadi tokcah ni, ingat senang jadi tokcah. Tak boleh pelawak, pelawak tak. Pelawak batal kena start mula. Bawa tak mula, start mula. Pelawak, tak boleh pelawak langsung. Orang nak jadi tokcah, ingat senang makam dia tu. Ikhlas. Tapi ikhlas sia-sia. Dia kena tepat, tepat dan ikhlas. Barulah jadi amalan yang soleh. Kemudian Allah Taala bagi tahu, satu hari nanti wa inna la ja'ilu ma 'alaiha sa'idan juruza. Satu hari nanti kami akan jadi, pasti jadi kata muka bumi ni kepada dia. Tak ada gelas satu. Tak ada perhiasan. Dunia ni Allah Taala akan hapuskan, hancurkan, musnah. Kemudian Allah Taala bangkitkan semula rata di pada mahsyar. Allah Taala akan pada mahsyar dunia ni rata. Daripada zaman Nabi Adam sampai hari kiamat dikumpulkan serentak. Tak ada gunung, tak ada bukit, tak ada gap pun. Rata. Rata. Bukan gelup lah. Flat. Rata. Rata, rata. Allah Ta'ala kata rata. Sa'id dan jurus. Nampak lah. Mana tak boleh nak nusuk. Tak boleh nak nusuk. Semua nampak. Nampak belakang. Tak boleh nusuk. Dibangkitkan ke sana. Bagi tahu akhirat. Wahai mahu dunia ni tempat ujian. Ujian ke apa dia? Nak tengok siapakah di antara kamu. Lagu mana ujian? Kita wahyu telah bagi tahu. Dia kisah umat terdulu supaya kita ambil pengajaran. Kemudian satu hari manusia akan dibangkit semula. Mati dibangkitkan semula. Barulah masuk kisah Ashabul Kahfi kita sambung. InsyaAllah apa yang baik daripada Allah SWT. Apa yang kuih daripada hamba. Kulih kulih hadam wa astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa sallamu ala. Allahumma fiqna lima tuhibbu wa tarda wa ja'al akhiratana khairan wa ula. رضينا بالله ربا وبالإسلام وبمحمد النبي ورسوله والحمد لله